salah masuk kereta Uber atau pengangkutan e-hailing yang ditempahnya menyebabkan dia dengan 120 tikaman di seluruh tubuhnya. Itulah yang menimpa Samantha, seorang gadis berumur 21 tahun yang merupakan seorang mahasiswi yang menuntut di University South Carolina. Kisah kejam ini berlaku pada tahun 2019 bertempat di Columbia, South Carolina, Amerika Syarikat. Pada malam 29 Maret 2019, di mana Samantha keluar berhibur bersama dengan beberapa orang rekannya di sebuah bar. Lebih kurang pada sekitar jam 2 pagi, Samantha keluar bersendirian dari bar tersebut untuk pulang ke rumahnya dengan menaiki kereta Uber yang telah dia tempah. Keesokan harinya, Samantha bukan saja langsung tidak kelihatan, bahkan turut gagal untuk dihubungi, sekaligus menyebabkan teman lelaki dan rekan-rekannya merasa bimbang. Mereka semua kemudian telah sepakat untuk melaporkan kehilangan Samantha kepada pihak polis. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jessie, berjumpa lagi kita dalam episode kali ini. Jom ikuti cerita selengkapnya bersama saya. Samantha Josephson ialah seorang pelajar universiti berusia 21 tahun dari New Jersey yang sedang menuntut di University South Carolina. Dia dikenali karena perwatapan yang ceria, pencapaian akademiknya yang bagus, dan impiannya untuk menjadi seorang pukul. Samantha dilahirkan pada tahun 1998 di Princeton, New Jersey, Amerika Syarikat. Ibunya bernama Marcy, sementara ayahnya pula bernama Seymour. Samantha juga mempunyai seorang kakak yaitu Sydney, dan Samantha juga ada seorang teman lelaki. Nama dia Greg Cordishley. Samantha mengenali Greg, teman lelakinya, semasa dia dan Greg di satu universiti yang sama. Tapi Greg tamat pengajarnya setahun lebih awal berbanding Samantha, yang mana Samantha masih ada 2 tahun setengah lagi untuk menghabiskan pengajarnya. Greg dan Samantha mempunyai hubungan yang sangat-sangat rapat walaupun mereka berjauhan, yaitu sejauh 2,5 jam perjalanan dari rumah Samantha dan rumah Greg. Oleh karena hubungan mereka yang sangat rapat, mereka tidak akan miss walaupun sekali untuk video call atau berchat pada setiap masa, dan pergerakan Samantha juga dikawal dan diperhatikan oleh Greg pada setiap hari dan setiap masa. Satu hari sebelum kejadian itu, pada 28 Maret 2019, Samantha merasakan ada sesuatu yang tidak kena dan menelpon Greg. Dia meminta boyfriendnya itu datang berjumpa dan menemani dia pada hari itu. Tapi Greg mengatakan yang dia betul-betul sibuk dan tidak dapat menemani Samantha. Apabila Samantha mengatakan yang dia rasa tidak sedap hati, Greg dan Samantha berpakat untuk install satu apps yang dipanggil Find My Friends, yang mana mereka boleh mengetahui lokasi mereka antara satu sama lain untuk langkah berjaga-jaga. Keesokan harinya lebih kurang jam 12.30 tengah hari, Samantha dan kawan-kawannya tibalah di satu bar atau satu tempat minum. Kamu tahulah kan tempat minum yang minuman keras tuh, yang terletak di Five Points, Columbia. Tempat itu adalah satu tempat yang sangat digemari oleh budak-budak universiti di situ. Samantha dan kawan-kawannya melepak di situ sehinggalah ke malam hari. Ada satu masa itu Samantha berbalas message dengan Greg di satu penjuru bar tersebut, menyebabkan Samantha lalai dan tiba-tiba dia terpisah dengan kawan-kawannya. King juga. Samantha stay di situ. Lepas itu tidak perasan yang kawan-kawan dia sudah pun beredar, ataupun mungkin juga kawan-kawan dia mabuk sudah kali dan menyebabkan dorong balik dia terus tanpa memberitahu Samantha. Mungkinlah kali kan, sebab masa dia berpaling dari penjuru meja itu, Samantha tidak nampak sudah kawan-kawan dia. Memandangkan dia sudah tidak tahu kawan dia berada di mana, Samantha pun ambil keputusan untuk pulang dari situ. Yang pada ketika itu dia cek Greg lebih kurang dalam jam 2 pagi dan memberitahu Greg yang dia dalam perjalanan untuk pulang ke rumahnya. Masa itulah Samantha menumpah kereta e-hailingnya yaitu Uber untuk pulang. Sementara dia menunggu Uber di luar bar tersebut, motor Uber bahkan dia macam Maxim dulu pun ada di Malaysia kan, tapi kita ambil sudah ni macam oleh Grab. Jadi di Malaysia ni tidak Uber, sudah dia hanya ada Maxim, Grab, begitu.
Sementara dia menunggu Ube di luar bar tersebut, Greg menelepon Samantha dan menyatakan dia akan menemani Samantha dengan berbual di telepon sementara menunggu kereta akhirnya. Kamera lidar tertutup yaitu CCTV menunjukkannya Samantha tengah on-call dengan Greg pada jam 2:06 pagi, yang mana ketika itu dia tengah menunggu Ube yang di tempatnya sampai. Tidak lama kemudian Ube-nya pun sampai, belum pun sempat kereta itu berhenti sepenuhnya. Samantha terus membuka pintu penumpang dan bergegas masuk dalam kereta hitam jenis Chevrolet Impala tersebut. Dan beberapa saat kemudian kereta itu pun mulai beredar dari situ. Menurut keterangan awal daripada teman lelaki Samantha yaitu Greg Cordishley, dia mendakwa sempat berhubung dengan Samantha pada malam kejadian. Dakwa Greg lagi, dia turut menjejaki lokasi data telepon Samantha bagi memastikan teman wanitanya itu pulang dalam keadaan selamat. Namun belum sempat Samantha sampai di rumah, isyarat teleponnya telah terpadam. Bagaimanapun tidak lama lepas itu, Greg ni perasaanlah ada sesuatu yang tidak kena dalam perjalanan Samantha. Walaupun mereka baru saja berhubung di telepon, Greg menjejaki Samantha melalui apps yang mereka tanggung awal-awal tadi. Bagaimanapun dia perasan yang perjalanan Samantha ke rumahnya berlawanan arah dengan jalan ke rumah Samantha yang sebenar. Ibarat kalau jalan rumah Samantha ke barat, tapi Ube itu membawa Samantha ke timur. Ibarat begitulah. Itulah yang membuatkan Greg rasa tidak sedap hati. Greg menelepon Samantha berkali-kali tapi tidak berjawab. Dia chat Samantha juga tapi langsung tidak dibaca. Selepas itu Greg coba lagi Snapchat Samantha tapi dia tidak tengok pun. Kemudian, Greg setengah apps itu lokasi Samantha semakin lama semakin jauh dari rumahnya. Sehinggalah lokasi Samantha menunjukkan dia berada di Shandon, kemudian Rosewood. Sejak 28 menit, dia mulai masuk ke dalam kereta Ube tersebut. Dan kemudiannya keberadaan Samantha pun hilang dari maps tersebut. Pada waktu ini Greg beranggapan bahwa Samantha telah tertinggal, mungkin teleponnya di dalam kereta Ube yang dia naiki tersebut. Greg coba menghubungi rakan rumah Samantha, tapi mereka mengatakan yang mereka tidak tahu Samantha berada di mana. Mungkin juga Samantha sudah kembali ke rumah dan tertinggal handphonenya di Ube tersebut. Fikir Greg lagi dan dia coba buat bodoh dan berharap akan mendapat kabar Samantha pada keesokan harinya. Tapi malangnya Samantha masih tidak ada chat maupun call Greg pagi itu dan membuatkan Greg call tempat kerja sambilan Samantha yang mana sepatutnya Samantha shift pagi pada hari itu. Tapi mengejutkan Greg bila rakan sekerja Samantha mengatakan yang dia tiada datang tempat kerja. Di sinilah mula kebingungan dan tanda tanya Greg dan kawan-kawan Samantha. Samantha tiada pergi kerja, Samantha tidak dapat dicari dimanapun. Semalam pun Samantha dihantar Ube berlawanan arah dengan rumah dia. Memang ada yang tidak benar, kata Greg. Jam 2 petang itu semua kawan-kawannya membuat laporan kehilangan Samantha di Balai Polis Berampiran, yang mana Greg dan kawan-kawannya juga berusaha mencari Samantha. Mereka juga call hospital dan penjara berdekatan untuk mencari Samantha, tapi tiada rekod dijumpai. Greg juga mencari di bar tempat Samantha pergi semalam, yang mana Greg mempunyai seorang kawan yang bekerja di situ, dan mereka membenarkan Greg naik ke atas untuk memeriksa CCTV bar tersebut. Memang mereka nampak Samantha berada di luar bar itu dan menaiki satu kereta Ube yang ditempatnya pada jam 2 pagi. Jam 2 lebih lagi. Mereka pun membawa rekaman itu kepada pihak polis berdekatan. Dan keterangan mereka pun diambil. Beberapa jam selepas laporan kehilangan Samantha dibuat, mayatnya yang penuh dengan lumuran darah telah ditemui oleh orang awam di kawasan hutan. Terdapat ratusan kesan tikaman pada mayat Samantha, yakni di kepala, muka, badan, paha dan kaki. Senang cerita, di seluruh badan laba. Samantha telah dengan cara yang begitu kejam sekali. Laporan Buddha Siasat memesahkan Samantha ditikam sebanyak 120 kali. Susulan penemuan mayat Samantha yang mengerikan itu, pihak polis pun mulai menjalankan siasatan secara menyeluruh. Berdasarkan pemeriksaan pada rekaman, kamera litar tertutup di sekitar kawasan bar tempat kali terakhir Samantha dilihat masih hidup.
dia telah menaiki sebuah kereta berwarna hitam. Perkara paling mengejutkan, kereta yang Samantha naiki tersebut bukanlah kereta Uber atau kereta e-hailing yang ditempatnya. Perkara ini bermaksud Samantha telah tersilap menaiki kereta. Malam kejadian itu, pemandu kereta Uber yang sebenar berada di kawasan parking tepat menunggu Samantha yang tidak kunjung tiba. Selepas keterangan mereka diambil, mereka keluar dan Greg nampak ibu bapa Samantha dan dia dapati wajah kedua orang Samantha sepul dan sedih. Rupanya Greg diberitahu yang pencarian Samantha telah pun dihentikan kerana mayat Samantha telah pun ditemui mati beberapa jam tadi dan dijumpai di mana last Greg nampak lokasi Samantha dalam X semalam. Samantha telah diserang dengan sangat kejam dan seluruh tubuhnya penuh dengan kesantikan yang mana pihak polis tidak dapat mengira berapa kali Samantha ditikam. Keluarga Samantha, Greg dan kawan-kawan Samantha sangatlah sedih. Greg adalah orang terakhir dan menjadi saksi di mana Samantha pada malam itu. Persoalannya, kenapa Samantha dengan sangat kejam dan apakah motif suspek yang disangkanya Uber driver itu? Pada malam kejadian, Uber yang sebenarnya memang ada menunggu Samantha di kawasan berhampiran. Uber tersebut cancel request Samantha selepas Samantha tidak pernah muncul setelah ditunggu hampir setengah jam oleh pemandu Uber tersebut. Dan dikata Samantha tidak naik Uber yang sebenarnya. Dia tidak sengaja naik dan masuk kereta yang disapanya kereta e-hailing itulah yang ditebanya. Dia salah masuk kereta, ini cerita dia salah masuk kereta e-hailing. Pihak polis melakukan siasatan dan mendapati kereta yang sama berkeliaran di kawasan itu untuk sekian lama. Maksudnya memang kereta itu cari mangsa di situ sebab banyak kali dia pusing-pusing dan U-turn di situ sebelum berhenti mengambil Samantha. Apatah lagi dia nampak kali Samantha tu hampir naik salah kereta orang lain yang kereta tersebut terus jalan ya. Kalau tidak mungkin Samantha sudah ikut kereta yang itu. Cara salahan mungkin suspek ni memang sudah memerhatikan mangsa dia lah, yaitu Samantha sebab dia boleh pergi terus lepas Samantha dan masa itulah Samantha terus buka pintu dan masuk kereta. Serang kan guys, kamu yang selalu naik kereta e-hailing tu ndak kira lah Uber ke Grab ke Maxim ke apa-apalah jenis e-hailing yang kamu book atau tanpa. Silalah tengok flag number kereta tu dulu. Kalau ndak salah naik kereta e-hailing tu, kalau boleh share lah maklumat driver kamu tu dengan siapa aja, ndak kisahlah. Family ka, kawan ka, boyfriend ka, girlfriend ka, apa untuk siapa je lah kamu share untuk kamu menjaga-jaga. Sebab dunia sekarang ni kan macam-macam jenis orang yang ada. So kamu mesti hati-hati ya. Ingat malang tak berbahu guys. Sorry ambil masa kamu sikit. Kita sambung. Pada Mac 2019, iaitu 26 jam selepas pembunuhan Samantha, satu kereta peronda polis nampak satu kereta sama seperti kereta yang dilaporkan dalam kes Samantha. Jadi pihak polis pun memberhentikannya. Macam dia salah, dorong tahan, minta isi lesen kan. Lepas tu polis tu dapati dalam kereta tu ada ganja. Dan tanyalah siapa punya ganja tu, kemudian pemandu kereta tu merupakan seorang lelaki disuruh keluar dari kereta. Belum pun sempat kena cek, tidak lama kemudian suspek itu pun melarikan diri. Polis pun kolab unit peronda yang lain dalam hanya beberapa menit melarikan diri. Suspek akhirnya berjaya ditangkap. Suspek yang ditangkap ialah seorang lelaki bernama Nathaniel Rowland dan dia berumur 24 tahun ketika itu. Suspek ada beberapa kes polis sebelum ini. Pada tahun 2018, suspek pernah didakwa sebagai salah seorang daripada dua lelaki yang mencuri seorang wanita dengan merampas keretanya di lampu isyarat. Mereka menyerangnya dan memaksa mangsa terbabit memandu ke ATM dan mengambil semua wang milik mangsa. Dia juga pernah mencuri dan berbagai lagi kesalahan yang mana dia kini didakwa bukan lagi kes-kes tersebut, tapi membawa kepada pemeriksaan keretanya yang penuh dengan darah, bukan sahaja di bodetnya malah di seluruh tempat duduk penumpang. Bukan itu saja, tapi pihak polis juga jumpa telepon bimbit Samantha di dalam kotak sarung tangan yang ada dalam kereta itu. Mereka juga menemui beberapa alat untuk membersihkan darah tersebut seperti liquid dish, tisu pembasmi kuman, dan pembersih cermin yang mana memang ketara laba untuk kasih bersih tu bekas darah kan.
Hasil pemeriksaan pihak polis, mereka telah berjaya menemui kesandara dan cap jari Samantha pada kereta Nathaniel. Terpanggil Nathan lah, senang. Pintu kereta lelaki itu juga didapati dikunci dengan menggunakan keedah child lock. Jadi Samantha pada waktu kejadian tidak dapat untuk membuka pintu tersebut dari dalam. Kan child lock ni hanya boleh dibuka dari luar. Lain-lain penemuan pisau yang Nathaniel gunakan untuk membunuh Samantha telah dikesan berada dalam tong sampah rumah teman wanitanya. DNA asing yang ditemui pada kepenatan disahkan sepadan dengan DNA Samantha. Pemeriksaan rumah Nathaniel juga mendapati banyak lagi barang-barang untuk keperluan pembersihan, dan pihak polis juga menemui pisau yang ada darah Samantha dan darahnya juga didapati di stocking dan skaf. Dia kemudian didakwa dalam penculikan, pemilikan senjata semasa perlakuan jenayah. Pada 20 Julai 2021, perbicaraan Nathan dimulakan. Pendakwa raya memanggil 31 saksi termasuk Turki Hunter yang menjumpa mayat Samantha itu, bekas teman wanita Nathan, dan ramai lagi penyiasat daripada bahagian penguatkuasaan undang-undang negeri serta pakar-pakar yang lain. Rupa-rupanya semasa kejadian memang Nathaniel pusing-pusing mencari mangsanya dan ternampak Samantha ingin naik kereta yang menarik tengah jalan, dan Nathan pun terus pergi lagi depan Samantha. Semasa Samantha masuk kereta itu, Nathaniel Rollins terus mengunci pintu keretanya menggunakan child lock, di mana child lock itu hanya boleh dibuka dari luar. Walaupun Samantha mungkin sedaran itu bukan umumnya, bukan kereta e-hailing, tapi dari dalam kereta tersebut tidak mungkin dapat dibuka. Yang lain pun orang di luar tu memang tidak boleh dengar juga jeritan Samantha. Memandangkan bar atau klub itu bising dan riuh dan gelap, kata ramai orang. CCTV juga mendapati kereta itu semakin lama semakin jauh dengan arah bertentangan dengan rumah Samantha. Mayat Samantha juga ada berkemungkinan di tempat lain sebelum membom mayat itu di tempat di mana Turki Hunter menjumpainya. Pakar forensik juga mengesahkan yang Samantha ditikam sebanyak lebih kurang 120 kali di seluruh tubuhnya, termasuk muka, leher, bahu, dadanya, belakang, paru-paru kaki, dan beberapa lagi di bahagian kakinya. Dan beberapa jam setelah Samantha meninggal, CCTV merekam Nathan pergi ke dua ATM untuk mengeluarkan dari kad debit milik Samantha. Dalam 9 kali percobaan dari ATM itu untuk pasti keluar duit, tidak ada satu pun yang berjaya. Dia kemudiannya pergi dari ATM tersebut dengan tangan kosong. Tragedi melanda pada malam 29 Mac 2019 ketika Samantha keluar dari sebuah bar di pusat bandar Columbia, South Carolina. Dengan tidak sengaja, dia memasuki sebuah kereta yang disangkanya sebagai kendaraan perkhidmatan e-hailingnya. Namun kereta itu sebenarnya dipandu oleh Nathaniel Rollins. Apa yang berlaku selepas itu adalah satu kisah penculikan kekejaman dan sangat mengerikan. Tidak dapat dipastikan motif sebenar Nathan Samantha. Pihak pendakwaan tidak menolak sembarang kemungkinan tersebut adalah serangan secara rawa. Samantha tidak bernasib baik pada malam kejadian. Butiran mengenai Samantha Josephson amat menyayat hati. Dia telah dibawa ke lokasi terpencil di mana dia diserang dengan kejam sehingga merenggut nyawanya. Keadaan tragis ini mewujudkan masyarakat dan mencetuskan gelombang kesedihan serta kemarahan. Pembicaraan kes ini merupakan satu tempo yang amat menyakitkan hati bagi keluarga Josephson. Bukti yang dikemukakan di mahkamah memberikan gambaran jelas tentang tindakan kejam tertuduh tanpa sembarang keraguan mengenai kesalahannya. Akhirnya Nathaniel Rollins didapati bersalah atas semua pertuduhan termasuk penculikan dan memiliki senjata ketika melakukan jenayah ganas. Pada 27 Julai 2021, Nathaniel Rollins disadikkan bersalah dan dia dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup.
Kehilangan Samantha Josephson dirasai dengan mendalam oleh Community University South Carolina, tempat dia belajar dan dikenali ramai. Kampus bersatu dalam kesedihan, memberi sokongan antara satu sama lain serta mengenang jasanya. Berbagai acara peringatan, nyalaan lilin, dan tabung beasiswa diwujud bagi menghormati legasi hidupnya. Di luar kampus, tragedi ini mendapat perhatian luas di seluruh negara. Kisah Samantha menjadi simbol bahaya yang dihadapi oleh wanita muda dan ia menimbulkan kesadaran yang lebih besar tentang keselamatan diri serta keperluan untuk lebih berwaspada. Selepas kejadian tragis ini, keluarga Josephson berusaha gigih untuk memastikan insiden sebegini tidak berulang kepada orang lain. Usaha mereka telah membawa kepada pembubaran Samantha Law di South Carolina yang mewajibkan syarikat perkhidmatan e-hailing melaksanakan langkah keselamatan yang lebih ketat. Undang-undang ini memerlukan pemandu untuk mengesahkan identiti penumpang sebelum memulakan perjalanan dan membolehkan penumpang menjejaki lokasi pemandu mereka. Undang-undang ini kemudian diterima pakai di negeri-negeri lain dan menjadi bukti betapa satu individu boleh memberikan impak besar dalam menjadikan dunia lebih selamat. Ia juga menjadi penghormatan kepada semangat John Samantha Josephson dan usaha keluarganya untuk memperingati dirinya. Bukan tempat dorang jahat, malah kita nampak sendiri di negara Malaysia, negara kita yang aman damai ini pun membuat undang-undang yang ketat mengenai kereta e-hailing ini kan. Jadi di sana kita boleh tahu loh. Oke, kita berbalik pada topik asal. Walaupun kehilangan Samantha Josephson adalah sesuatu yang tidak ternilai, legasinya terus hidup dalam kehidupan ramai orang yang terkesan dengan kisahnya. Ingatan terus menginspirasi berbagai tindakan kebaikan, belas kasihan dan keselamatan. Yayasan Samantha Josephson Foundation ditunggukan oleh ibu bapa Samantha bagi memperingati dirinya dan mempromosikan keselamatan dalam perkhidmatan e-hailing. Yayasan ini menjalankan kampanye kesadaran untuk mencegah tragedi serupa daripada berulang. Hidup Samantha mungkin telah terhenti secara tragis, tetapi semangatnya tetap wujud. Kisahnya menjadi peringatan yang kuat tentang pentingnya menghargai setiap saat dalam kehidupan dan bekerja sama untuk mencipta dunia yang lebih semangat untuk semua orang. Oke guys, apa yang kita boleh simpulkan dari cerita ni, dari kisah benar ni ialah kepada perempuan kah, laki kah, hati-hati kamu. Jangan sembarang naik kereta, tengok juga itu flat number kalau kamu tempat di Grab. Yalah, sebab Malaysia kan mana ada bus dah. Yang kita ada Grab, Maxim. Atau lah kalau ada driver sama yang apa tu? Ada lagi satu rupa sedang ada. Kamu hati-hati, kamu orang hati-hati lah. Jangan sembarang aja kamu naik. Kamu tengok juga flat number, tengok juga siapa pemandu kamu. So kita tidak tahu kan. Macam saya cakap tadi tu malang tidak berbau guys. So hati-hati. Di sini juga saya ada sertakan rakaman video klip semasa penangkapan pelaku yaitu Nathaniel Rawlins. Oke guys, sampai sini saja episode kita kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke, saya Jessie. Assalamualaikum, bye, dan jumpa lagi. All right, man. Who's smoking the marijuana? I had smoked some earlier, sir, when I was at home. All right. All right, man. You got to step on out, man. All right, here's the deal, man. I pulled your car over because it matches the suspect. Get your hand in your pocket. What are you, crazy? Get over here. Hey, get over here. Come on, run. Hey, I'm going to release your dog. I can't. I was just going to see if he'll stop. Bravo Mike wearing a gray sweatpants, gray sweatshirt. Wakima, Doors Blossom, 500 block. Nunez, keep going.
He's gonna be on your left.